Baik, untuk peringatan berkaitan dengan amaran-amaran cuaca yang berkait rapat dengan mereka yang berada di utara dan juga di timur semenanjung, kita akan bersama dengan rakan-rakan setugas kita di Jabatan Map Malaysia. Dan selepas itu kita akan kembali bersama anda, perbincangan menarik menanti di mana kita akan cuba membayangkan apakah kandungan utama dalam kabinet kita nanti. Dan ke mana-mana terus setia bersama kami, kita bersama dengan Jabatan Map Malaysia terlebih dahulu. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Map Malaysia telah mengemas kini amaran cuaca buruk, kategori buruk bagi kawasan yang bertandingkan jingga meliputi negeri Kelantan kecuali jajahan Gua Musang, negeri Terengganu kecuali daerah Kemaman berkuat kuasa sehingga ke 3 Disember ini. Selain itu juga, Map Malaysia masih lagi mengekalkan amaran kategori waspada bagi kawasan yang bertandakan kuning bagi tempoh yang sama. Orang awam dinasihatkan supaya sentiasa berwaspada serta bersiap sedia dengan sebarang kemungkinan yang boleh berlaku. Seterusnya pula, kita lihat paparan imej radar untuk cuaca semasa. Pada ketika ini, hujan tertumpu di sekitar selatan negeri Terengganu, timur negeri Pahang serta Johor. Dan kelompok awan aktif membawa hujan juga jangka akan memasuki kawasan daratan di pantai timur dalam tempoh 1 ke 2 jam lagi. Di Malaysia Timur, keadaan cuaca hujan kini hanya tertumpu di sekitar bahagian tengah negeri Sarawak serta di bahagian utara dan timur negeri Sabah yang jangkakan akan beransur reda sedikit masa lagi. Bagi sebelah petang, Map Malaysia menjangkakan cuaca hujan di semenanjung jangka akan berlaku di kebanyakan kawasan termasuk juga kawasan di sekitar pantai barat semenanjung Malaysia. Di Malaysia Timur, keadaan cuaca hujan dan ribut petih pada sebelah petang di negeri Sarawak akan menjangkakan akan berlaku di kebanyakan kawasan di negeri Sarawak, manakala di negeri Sabah akan lebih tertumpu di bahagian Kudat, pedalaman serta di pantai barat di negeri berkenaan. Sekian sahaja info cuaca pada pagi ini. Saya Ruzami Pilus. Assalamualaikum.